Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam Malaysia. Madani. Terima kasih kerana bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia. Edisi Rabu 12 20 Mac 2023 bersama dengan saya Irfan Shahmin Asuton dan juga. Saya yeah. Ha, Jadi kita harapkan kepada penonton setiap saat pagi Malaysia, Nadi Seri Pagi juga hmm. berada dalam keadaan sihat sejahtera. Bermula sekarang hingga jam 10 pagi, pastinya bersiaran secara langsung di Studio N1 Wisma Berita, Angkasa Puri Kota Media. Juga jangan lupa untuk mengikuti kami di semua platform media sosial seperti di Facebook, Instagram, TikTok dan juga aplikasi X. Jadi hari ini, Rifwan, yeah. seperti biasa dah, ada banyak pengkongsi yang ingin kami berikan bersama dengan mm -hmm. anda. Tapi terlebih dahulu kita mulakan dengan rangkuman berita-berita dalam dan juga luar negara yang betul, perlu kita betul. berikan perhatian. Terutamanya berkaitan dengan COVID-19 di mana mm -hmm. kes COVID-19 semakin meningkat dari hari ke hari. Betul. Jadi apa yang kita harapkan agar tidak lagi berlaku gelombang seperti dahulu kala seperti tiga tahun yang yeah. lepas. Dan kita kalau boleh uh, tidak mahulah uh, jadi adanya PKP hmm. seperti dahulu Irfan ya, kalau kita ingat kembali. Dan kalau kita ingat, ingat kan kalau waktu PKP dulu uh. kita ingat dah guna kopi saja. Ya, yeah. <laughs> <laughs> dah guna rumah Ya, Ya, yeah, betul. Tapi sekarang ini kalau kita lihat Ya, orang ramai memang digalakkan untuk memakai pelitup separuh muka Ketika berada di dalam mana-mana pengangkutan awam Berikutan peningkatan kes baharu COVID-19 yang dilaporkan Sejak kebelakangan ini makin meningkat sab saban hari Dan Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata Sebarang dasar berkenaan pemakai pelitup separuh muka Hanya boleh ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia sahaja ya. Dan uh, terdahulu Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata Keadaan semasa kes COVID-19 di Malaysia masih terkawal Dan tidak membebankan fasiliti kesihatan sedia ada susulan pengukuhan pelan pengurusan COVID-19 KKM Dan beliau berkata kata juga kerajaan tidak bercadang ketika ini mengulangi sekatan yang pernah dilaksanakan sebelum ini seperti perintah kawalan pergerakan PKP seperti yang berlaku tiga tahun lepas. Ya, jadi seandainya kalau PKP itu dilaksanakan apa sebenarnya uh, impaknya kepada ekonomi itu juga yang akan kita bicarakan hari ini sebentar saja lagi tapi terlebih dahulu mari kita saksikan ini pula berkaitan dengan lawatan yang amat berhormat Perdana Menteri Anwar Tun Sri Anwar Ibrahim ke Jepun yang menarik potensi pelaburan lebih daripada 6 bilion ringgit. Ya, dapat temu dengan pelbagai pihak di negara itu juga menunjukkan hubungan Malaysia-Jepun menyaksikan anjakan baharu hmm. dan daripada itu sewaktu menyentuni diaspora Malaysia di Tokyo dalam sesi santai minum petang semalam Atuk Syahrin Ibrahim menyentuh mengenai keperluan untuk mengubah minda dan membebaskan diri daripada pemusuhan kaum serta agama yang menjelaskan perpaduan. Hmm. Ha, itu antara perkara yang diungkapkan ketika majlis di Jepun dan sementara itu juga Datuk Syahrin Ibrahim berkata beliau sedih dengan pemegian mantan Presiden Majlis Peguam Datuk Sulaiman Abdullah yang telah meninggal dunia semalam dan beliau amat ber, terkesan ketika menerima berita itu lebih-lebih lagi ketika dalam lawatan kerja di Tokyo. Ya. Okey, Ivan dalam situasi hmm. sekarang ni di mana kita mahukan segala-galanya bergerak dengan pantas, ya. kita juga mahu bercerita mengenai universiti awam digalak untuk menawarkan kursus jangka pendek. Betul. Karena kalau kita boleh lihat sebenarnya universiti-universiti hmm. terkemuka di seluruh dunia seperti contoh Harvard University turut menawarkan kursus berkenaan. Baik. Jadi semalam kalau dilihat Menteri Pendidikan tinggi, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kati berkata, permintaan global terhadap kursus jangka pendek adalah tinggi. Hmm. Uh, jadi, digalakkan sebenarnya Universiti Awam ini untuk menjadi penyedia kursus jangka pendek bagi menyokong agenda pembelajaran sepanjang hayat selain mampu menambah pendapatan institusi masing-masing. Baik, seterusnya Syafiqah kita akan lihat satu berita baik ha. sebenarnya. Ini adalah pengecualian bayaran tol sempena Christmas yang akan berlangsung pada 25 Disember nanti hmm. dan Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Seri Ahmad Maslan memberi bayangan bahawa itu akan diumumkan oleh salah satu kementerian pada Jumaat ha, minggu ini. Mm. Dan tambah beliau juga kerajaan perlu menanggung bayaran lebih kurang 27 juta ringgit kepada konsensi hanya pengecualian bagi satu hari tol sahaja. Okey, seterusnya so okay. kita akan lihat juga antara berita mm. di luar negara. Mm. Ini yang berkaitan dengan Majlis Keselamatan tangguhkan mm. undian gejatan senjata baharu Gaza kepada hari Selasa. Ya, yeah. jadi perinciannya di mana kalau kita lihat rundingan berpanjangan telah menyebabkan Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa mai sebab itu menangguhkan undian pada Selasa mengenai resolusi yang menuntut genjatan senjata baru di Gaza. Jadi kalau kita melihat lihat draft yang telah pun disediakan menggesa pemberhentian segera dan pemusuhan berpanjangan di Gaza untuk membenarkan akses kemanusiaan yang selamat dan tanpa halangan di wilayah Palestin yang dikepung. Jadi penangguhan undian itu menunjukkan diplomat PBB masih belum yeah. dapat mencari titik persamaan. Baik, kita doakan agar perkara ini dapat diselesaikan dengan secepat mungkin Shafika mm. dan seterusnya kalau ada sekali untuk kita mulakan muka lima pada hmm. pagi ini ini berkaitan dengan berita terkini berkaitan dengan Isma Alif penghibur era 90-an dan 10-an yang sedang kritikal dan ditidurkan ketika ini. Jadi adiknya Syamsidah Ismail berkata Isma Alif diserang angin ahmar selepas mengadu sakit kepala dan kebas badan. Jadi abangnya masih tidak pernah mengalami masalah kesihatan dan memohon agar semua rakan artis dan juga kita semua di seluruh Malaysia untuk mendoakan agar Isma Alif dapat kembali sihat seperti biasa. Eh, ya betul. Okey, um, hari di ada banyak sebenarnya topik-topik menarik ingin kami kongsikan bersama dengan anda. Antaranya kepada mereka yang minat. Ah. Sebab sekarang tengah musim cuti sekolah. Betul? Dia kan? yeah. mungkin ada minat untuk berkemah. Uh -huh. Ah, tapi ini kita ada alternatif lain. Yeah. Berkemah dalam kereta. Berkemah dalam kereta. Ah, macam Disan mana juga tu? ada perkara yang nak bawakan pada pagi uh -huh. ini. Pernah dengar tak kad pengalaman untuk air perairan? Eh, uh. ah, ada IC oh, juga. Ada juga. IC. Ya? Tak eh? tahu lepas. Ni,